Biru lah. Ingat cowboy. Kenapa ambil Tracer? Yang minat touring. Dulu saya pakai CB dan CB500X. Oh, Honda. Itulah, ambil yang 500 dulu, try-try, baru ambil yang 500. Kurang. Mudah-mudahan minat touring. 75 kan ni? 76 kat sini. Push. Dekat ID? 76 lebih. ID? ID. Tapi 2 biji sampai ada ID, dua-dua orang ambil lah. Ya, dua-dua orang ambil. Tak ada kereta sangat boleh lah. Suspension lah yang asal. Cuma fork dah 2 kali servis lah. Biasanya dalam RM20,000 servis fork. Jumpa di LD. Assalamualaikum. Semat. L tu yang mahal. L tu yang mahal. Alright. Sekarang kita berada di mana ni, Aiba, kawasan Aiba ni, Kenan Batangan. Gelap nak hujan tapi jalan kerik. Okey, dah jumpa dengan new member untuk geng Tracer Borneo, geng Tracer Sabah, Mr. Samidi. Dia pakai Tracer 9 GT yang baru lah, warna biru. Gila, mahal. 70 lebih, 70 apa? 76. Gilos lah. Tapi minat punya pasal, okey lah, tak ada hal punya. Come on brother. Okay, thank you. Depan tu golap macam hujan je, macam hujan. Nak laju jalan teruk, berlubang-lubang. Habis tengkok rim, sayang. Tak hujan pun tak apalah, kita redah je lah. Hujan-hujan kita redah. Come on. Mandi hujan. Jalan basah, kita meredah hujan. Tak selalu mandi hujan. Hujan tu air dia, bosku, bilang dia orang. Kita onkan cruise control. Okey, kita tetapkan pada kelajuan berapa ya? Kita turunkan sikit, 110. Okey, jap 110, come on. Okey, dia dah, kita naikkan sikit. Naik sikit. Aha, 16 lah, laju sangat. Turun. Okey, 104. Ya, jadi kita relax. Hujan-hujan ni kita relax. Tak payah nak pulas throttle sangat. Dan kita pasang kita punya spot light. Tengok spot light. Wah, kuning macam tu ah. Okey. Hop, kita break je, cruise control tu pun kick off. Lepas tu kalau kita set balik, kita tekan set, dia cari balik kelajuan tadi. Come on, naik. Relax sudah, kan? Oh, tadi set pula salah. Dia punya restore. Salah. Sekejap, kita cari kelajuan yang kita nak. Berapa kita nak? 90. Okey, 89 boleh lah. Naikkan sikit. 90. Okey. Naik. 93. Okey, macam nilah, macam ni. 90 lebih. Hujan-hujan jangan laju. Kita relax tangan macam tu ah. Hop. Kita tekan brake. Okey, dia offkan dia punya function sebab ada kereta di depan. Okey, kita potong dia. Terima kasih daun keladi. Okey, sekarang kita restore balik 90 tadi. Dia cari kelajuan 90 tadi. Restore, RES tu restore. 100. Nak naik berapa eh? Boleh lah. Naik sikit. 105. Okey. Ngam. Oi, laju. Pelan sikit. Slow sikit. Okey, 108. Dah kita boleh relax lah.
kita boleh apa, kita berbicara accentnya. relax lah macam ni lah. Okay, kita pegang dia punya side mirror lah macam ni lah. Hujan kan, hujan. Jadi kita tak ada kerja, tangan tak ada kerja. Kita dah buat set cruise control. Kenapa dia nak ke kiri je ni? Okay, kita off kan sebab ada lecak kat depan. Tak syok lah, apa tanah datang dari mana ni. Aduh, bolehnya. Okay, kita restore balik. Hujan makin lebat. Helmet ni, visor dia kita dah letak ubat. Dia ada anti-fog punya spray. Jadi kita letak yang apa, anti-fog tu di spray ni. Kalau hujan begini, kalau sejuk, berkabus, memang tak selesa nak ride. Jadi kalau kita dah letak tu kan, dia tahanlah dalam mungkin dalam sebulan ke begitu. Kena spray balik. Yang ni sebelum saya jalan tu, saya dah spray dia punya visor ni. Jadi dia punya apa, visor ni dia tak ada kabus. Bila tak ada kabus, kita punya jarak penglihatan tu tinggi lah. Kalau kabus dengan hujan begini, memang tak selesa ride. Terpaksa slow yang amat. Macam ni relax cruise control. Jadi kita nampak kan, kita nampak mana kita nak pergi. Dia lebih selamat lah. Lebih selamat macam tu. Bawa 100 segini kan, relax lah 100. Gimana kan, slow je, tak ada apa. Relax. Tangan pun santai-santai. Gitu. Jangan laju sangat lah. Gear 6 kita buat 100. Okay, sampai sini. Kinabat tangan baru hujan ya. Tak apa, tak apa. Ya, makin lebat. Ya, hujan air saja bosku. Jadi relax ya, 100 maintain je, tak ada apa. Tak tambah, tak kurang. Dia gerak je gitu kan. Jadi relax lah. Nak laju pun di hujan ni bahaya. Nak gimana kan? Jarak pandangan, pemandangan pun okey. Ni rakam ke tak ni? Membebe-bebe tak rakam. What? Tak tahu lah, hentam je lah. Jadi perjalanan laju 100 km sejam. Baju hujan ada dekat bok. Baju hujan ada, seluar hujan ada, kasut hujan ada. Berhujan-hujanan sepatutnya, tapi malas nak pakai. Sebab dah nak balik basah-basah lah, malas kan. Macam tu lah. Jadi biarlah dia basah sekali. Nampaklah dah tu cerah. Sekejap je lah. Tengok dah mula kering balik. Sampai sini dia kering lah pula. Jalan masih basah. Jangan laju-laju, berbahaya kepada kenderaan marhain gitu. Oi, sini kering ya amat. Kita offkan kita punya cruise control. Jalan dah kering. Keringnya amat di sini. Kita offkan kita punya lampu tidur spotlight. Dah jam 12 tengah hari. Kita zuhur di rumah lah sekali. Tengah alam dah sampai ni. Alash nak singgah lah. Inilah dia jalan. Tilak Datuk. Datuk ni Kinabat Tangan ni. Ni jalan nampak. Tak tahu siapa punya di sini. Yalah, ni bukannya buat jalan kan. Bukan salah dia lah. Salah jiran sebelah rumah Makcik Joya. Itulah kesalahan tu kita letakkan. Tengoklah jalan ni. Hasil banyak. Jalan ke laut. Yalah, tersalahkanlah Makcik Joya ajalah kalau itu. Minta maaf lah Makcik Joya ya. Saya tak kenal Makcik Joya. Tak ada kena mengena dengan Makcik Joya yang masih hidup ataupun telah mati. Tak selesa nak buat laju. Jalan teruk. Nak mengelak lubang je kerja. Gedegang, gedegung. Kelentang, kelenting, kelentang, kelentung jalannya. Ada kon tengah ni. Baik, ada apa? Ada accident ke apa? Kon tengah? Ya, betik. Tak ada apa. Macam mana ada kon tengah? Suspender je. Kena saja. Dah tu nampaknya cerah. Jadi kita kena hujan sikit lah tadi. Alhamdulillah. Aduh, lori pun.
Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.